大家好，今天我们来看6.2A 的习题。在这个习题呢，其实我们要把一些情况转换成各大什么力量。所以呢，在这里呢，书本提供了几个重要的东西，比如说这个表格，第一个，y 大过 lebih besar daripada x 大过 x，所以呢，我们就用 y 大过 x。那么第二个呢，y kurang daripada x，所以呢就用 y 小过 x。第三个，y tidak kurang daripada x，y 不小过 x，既然不小过，那么它就大过或等于 x。y tidak lebih daripada x，y 不多过 x，也既然不多过，那么就 y 小过或等于 x。y sekurang-kurangnya k kali x，y 至少 k 倍 x，就是说 k 乘 x，所以呢就 y 要大过或等于 k 乘 x，这个 k 呢其实是一个号码。y selebih-lebihnya k kali x，y 最多 k kali x 呢就是说 k 倍 x。比如说两倍、三倍，所以这个 k 呢其实是一个号码，所以你会看到 y 小过或等于 kx。maximum y 也拉 k，maximum 就是最高，y 呢就是 k，也就是说 y 的价值不会超过 k，所以呢 y 小过或等于 k。minimum y 也拉 k，就是 y 大过或等于 k。minimum 呢就是最少，所以呢它就是等于或大过 k。这个 k 呢也是一个号码，跟这些一样。OK，然后接下来我们看啊，hasil tambah x tambah y lebih besar daripada k。hasil tambah 就是和数，x 和 y 的和数，lebih besar 大过 k，所以呢，x 加 y 大过 k。Beza y dan x kurang daripada k，beza 呢是差数，y 和 x 的差数呢小过 k，所以就是 y 减 x 小过 k。y melebihi x sekurang-kurangnya k，y 多过 x 至少 k，也就是说跟之前的一样，k，只不过呢它至少，也就是说它要大过或等于 k，melebihi 在这里呢，我们知道其实它要找的是差数，k。好，我们现在来看习题，OK，第一题。Encik Wong membeli dua jenis kemeja daripada pemborong. Juga pengingsang untuk dijual di kedainya. Yang saya hati ini, selso. Kemeja jenama X berharga RM8 sehelai. Dan kemeja jenama Y berharga RM12 sehelai，所以在这里呢有两件衣服，一个是 X，另外一个是 Y，然后它们的价钱不一样。X 的价钱一件是8块钱，Y 的一件是12块钱。Syarat-syarat pembelian kemeja adalah seperti yang berikut。要买这个 kemeja 的条件呢？就有以下这三个，然后 tulis semua ketaksamaan linia yang memenuhi syarat-syarat di atas，那我们写出 ketaksamaan linia 来符合以上这三个规则，这条规的东西。当你要把这些条件转换成 ketaksamaan 的时候，你一定要知道你的东西有什么。比如说我们看 A。Jumlah kemeja yang dibeli
tidak melebihi 50 helai，就是说你买的衣服呢不可以超过50件。在这里我们知道有2种衣服，所以呢你一定要用 pembeli ubah 或者说字母来代表。比如说 kemeja jenama X 呢，我用 X 来代表；kemeja jenama Y，我用 Y 来代表。这里的 X 和 Y 呢，其实代表着它们的数量。所以第一题，他说 jumlah kemeja yang dibeli tidak melebihi 50 helai，就是说这2件衣服呢加起来呢是不会多过50件。所以呢，就好像这个答案所写的，X 乘以 Y 等于小过或等于50，它不会多过50件。所以同样的，你看第二题，kemeja jenama X sekurang-kurangnya dua kali kemeja jenama Y，这个 X 呢至少呢是 Y 的多少倍？dua kali Y 的2倍，所以至少的意思是说它会多过。所以你的 B 呢，它的答案就是，对，就是这个 X 呢多过或等于2个 Y。我们看 C，他说 jumlah pembelian tidak melebihi 850块，也就是说他买这2件衣服，这2种衣服呢不会超过850块。Okay，就好像刚才我们说的，这个 x 跟 y 呢，其实代表着它们的数量。Okay，x 的数量1件8块钱，y 1件12块。然后这2种衣服的数量跟价钱加起来呢，不会超过850块，所以你有答案了吗？对了，就是8x，等于8块钱乘 x 这个数量，加以12块乘 y 的数量，它不会多过，意思说少过或等于850。哎，我们看下一题。Sebuah kilang, 一间工厂，menghasilkan dua jenis kasusukan，制造2种运动鞋。Kasusukan jenis X，X 的种类呢，adalah untuk kanak-kanak，是给小孩子。Kasusukan jenis Y，Y 呢，untuk orang dewasa，给大人。Syarat-syarat pengeluaran dua jenis kasut sukan dalam tempoh seminggu seperti yang berikut. Jadi, dia kata, dua jenis kasut sukan dalam tempoh seminggu seperti yang berikut. Tulis semua keutamaan linear yang memenuhi syarat-syarat di atas. Jadi, dia harus menulis keutamaan. 所以同样的，我们知道有2种，那么刚好它用 x 和 y，所以呢，我们的 kanak-kanak 就是 x，告诉说高人 dewasa 就是 y，所以我们看 A，A 说 pengeluaran maximum kasut ialah 500 pasang，也就是说 maximum 最多鞋最多出厂就是500双，所以对了，就是 x 加 y。它不会多过，也就是说少过或等于500。然后 B 呢，kasusukan kanak-kanak selebih-lebihnya 最多，kasus kanak-kanak 最多，tiga kali kasusukan orang dewasa 最多呢都是大人的鞋多少倍呢？tiga kali 就是3倍。所以你就知道了，kasusukan kanak-kanak 是 x，dewasa 是 y，所以呢你就会得到。x 呢是少过或等于 3y。OK，我们看 C。Pengeluaran minimum kasus sukan dewasa ialah 200双，最少你看到 minimum 最少出厂最少至少多少呢？让迪瓦瑟的最少呢要200双，200双呢，不然迪瓦瑟是 y，至少200双就是一定要多过或等于。OK，我们来看。Injil Musa mempunyai sebilang tanah, ada 1块地.
文东门南南山有山有人种菜，你们南南是种，不料因应他乡，闽南南 duo jenis cili 两种辣椒，yaitu cili hijau dan cili padi。Syarat syarat penanaman, okay, 做栽种的条件呢，okay, seperti berikut, 就是这几个。Tulis semua ketaksaman linia, okay, 也是要写出来。所以在这里呢，我们知道有两种，所以呢，也要用一个代号来代表。比如说，cili hijau 等于 x，就是它的数量；cili padi 等于 y，也是它的数量。在这里第一题 A 呢，我看啊，第三 A。Jumlah pokok cili yang boleh ditanam ialah 250 pokok. Pokok cili 可以栽种的总数呢是多少呢？这是 jumlah pokok cili 就是250，所以这两种呢，它的总数呢只可以250个，所以呢，在这里呢，我们的 A 呢就是 x 加 y 不会多过，也就是说少过或等于250。B 呢？Bilangan pokok cili hijau sekurang-kurangnya, 这个青的辣椒呢最少 sekurang-kurangnya, tiga kali bilangan pokok cili padi, 最少呢是三倍 cili padi 的三倍，所以就是说，对了，x 呢一定要大过或等于三个 y, C 呢，minimum pokok cili hijau。也拿 status pokok，就是这个 chili hijau，也就是这个 x 的 minimum 就是最少，最少是100克。所以呢，答案你有吗？对了，就是 x 大过或等于100。OK，我们到这里，谢谢你们。